Ada orang kata orang yang selawat terus Allahumma salli ala Muhammad tak sebut Sayyiduna, Sayyidina Muhammad, yang ni orang kurang ajar. Sebab tak hormat dekat Nabi sebut Sayyid. Kita kata kalau macam tu semua muazzin ni kurang ajar lah. Pasal mereka bang, mereka tak kata asyhadu anna Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mereka kata Muhammad terus. Awak tak ubah bang tu. Kita kata, kita suruh dia ubah, dia tak mau. Siapa tak mau, dia tak boleh. Hak tu hasil dah macam tu lah. Ha, hak tu lah kami habang. Orang tak percaya. Orang habang kemarin ni. Dia ada manusia ni. Bila dia nak bolehkan sesuatu benda ni. Benda tak boleh. Dia pun tahu logik tak boleh. Tak kira lah bab apa pun. Dia pergi cari qaul hak ujung dunia tu. Dalam ribuan puluhan ulama kata tak boleh. Dia jumpa seorang hak kata boleh. Dia hangkut nak tuk ramai. Dia hangkut tuk ramai, dia tak tengok. Ni ulama ahli sunnah kata boleh. Hampa kata tak boleh ni hampa bukan ahli sunnah. Betapa ramai hak lain kata tak boleh tu. Kalau so kata, kalau nak kira kata boleh ni, ish jarang benda hak kita jumpa. Tak ada orang kata tak boleh. Semua akan ada saja. Di mana-mana ada qaul yang kata hak tu boleh, hak ni boleh. Itu saya kata kalau nak kira qaul, semayang Jumaat ada qaul dalam mazhab Malik, sunat muakkad. Banyak lagi qaul. Kau nak tengok?